tight, bro. Ya, mantap. Stick on dah lah. Okay. Lanjut. Strike lagi, bro. Mantap. Iya. Mantap, bro. Oke. Aduh, John. Lepas. Lepas. Oke, kita lanjut. Strike, bro. Iya. Mantap, bro. Strike. Si capit biru kecil. Sangkut, bro. Oke. Okay. Ya, bro. Mayan, bro. Tap. Lanjut. Strike lagi, Mas, bro. Oke, okay. Mayan, Mas, bro, ya. Strike, bro. Ya, mantap, bro.
Mantap. Oke. Asik, bro. Mantap. Live streaming Perok Channel, bro. Mantap, bro. Mantap, bro. Perok Channel, bro. Mantap. Strike, bro. Mantap. Ya. Mantap, bro. Oke. Strike, Mas, bro. Oke. Mantap. Utang lagi, bro. Kita ambil ya, bro. On top. Strike, bro. Top. Strike, boss. Mantap. Out. Deh. Mantap, bro. Mantap. Ot. Ot. Wah. Double strike, bro. Mantap. Ya, bro. Oke. Okay. Lanjut, bro. Strike, bro. Strike. Ada. Ya, ini, bro. Oke, bro, ya. Ada, bro. Ada nih. Oke. Mantap. Strike, bro. Mantap, bro.
Ayan. Okay, ya. Strike lagi, Mas Bro. Strike, Mas Bro. Ada cintanya, Mas Bro. Kasar-kasar, Mas Bro. Mantap, Mas Bro. Oke. Lanjut, Mas Bro. Strike, Bro. Ayan. Oke. Strike, Bro. Wah, mantap, Bro. Wuhu. Keren, Bro. Sah lo, Bro. Wah. Susuk bawah perahu, Bro. Ini, Bro. Susukannya di bawah perahu, Bro. Bro. Oke, Bro. Wah, ini, Bro. Udangnya, Bro. Oh, dalam ini, Bro. Oke, Bro, ya. Mantap.